It's time, Cikgu Aina. Okey, cikgu nak murid-murid perhatikan saiz tulisan ni. Okey, kita baca sama-sama. Nama saya Fatih. Okey, cikgu letakkan di belakang botol kaca sebelum cikgu masukkan air ya. Okey, nampak tak saiz tulisannya? Nama saya Fatih. Okey. Kemudian cikgu masukkan air ke dalam botol kaca. Cikgu nak murid-murid perhatikan perubahan saiz tulisan yang berlaku ya. Okey, cikgu letakkan ni bahagian belakang. Okey, nampak tak? Okey. Saiz tulisan menjadi semakin besar. Okey, tengok ni. Okey, boleh cikgu letakkan. Nampak tak perubahannya? Okey. Fenomena inilah kita panggil sebagai fenomena pembiasan cahaya. Try kita. Okey, agak kecil. Okey, cikgu akan menggunakan kata pembesar. Okey, lihat imej yang terbentuk. Semakin besar. Nampak tak perubahan yang berlaku? Okey, inilah kita namakan sebagai fenomena pembiasan cahaya. Cikgu nak murid-murid perhatikan perubahan keadaan sebelum dan selepas cikgu masukkan air ke dalam botol kaca. Pensel kelihatan lurus ya. Okey, cikgu masukkan air pula. Perhatikan perubahan imej pensel yang berlaku. Okey. Okey, nampak tak? Di mana imej pensel berubah ke atas dan membengkok. Okay, inilah kita namakan sebagai fenomena pembiasan cahaya. Di mana cahaya dari pensel, iaitu daripada dalam air, bergerak dari medium, dari dua medium yang berbeza, iaitu medium air ke medium udara. Sekarang kita nak menjalankan pula aktiviti kedua fenomena pembiasan cahaya, iaitu aktiviti hilir menimbul. Okey, cikgu nak murid-murid perhatikan ya perubahan yang berlaku sebelum cikgu letakkan duit shilling ke dalam mangkuk dan imej yang terbentuk selepas cikgu masukkan air ke dalam mangkuk ya. Okey, cikgu letakkan duit shilling. Okey. Kita tolak mangkuk ni sehingga duit shilling hilang daripada pandangan mata ya. Okey, cikgu nak murid-murid perhatikan perubahan yang berlaku apabila cikgu masukkan air ke dalam mangkuk. Okey, perhatikan perubahan imej yang terbentuk ya. Okey, nampak tak? Imej duit shilling terbentuk. Okey, dan kita dapat lihat ya, duit shilling kelihatan. Okey,
Fenomena inilah kita namakan sebagai fenomena pembiasan cahaya, di mana cahaya dari duit syiling dari dalam air terbias, iaitu cahaya bergerak dari dua medium yang berbeza, iaitu medium air ke medium udara. Sekarang kita nak jalankan pula aktiviti bagaimana pelangi terbentuk. Okey, murid-murid, seperti yang kita sedia maklum, pelangi terbentuk apabila cahaya matahari terkena pada titisan air hujan. Okey, di mana cahaya akan dibiaskan dan akan membentuk pelangi. Jadi aktiviti kali ini kita akan buat, okey, peralatan yang diperlukan adalah air, cermin dan mangkuk dan juga sumber cahaya. Okey, perhatikan. Okay, cikgu masukkan air ke dalam mangkuk. Okey. Cikgu letakkan cermin. Okey, cikgu nak murid perhatikan cahaya terbias. Okey, nampak tak? Okey, nampak tak pada skrin tersebut? Pelangi terbentuk. Okey, di mana ada 7 warna pelangi, iaitu apa dia yang pertama? Merah, jingga, kuning, hijau, biru, indigo dan juga ungu. Ataupun kena ingat mutu jalan kaki hendak balik India Utara. Okey, cikgu tutup lampu. Okey, bagi kita supaya warna pelangi tu kita nampak lebih dengan lebih jelas lagi lah. Nampak tak? Nampak kan? Okey, nampak lagi je. Jelas. Okey. Okey, murid-murid boleh cuba aktiviti ini di rumah.